Assalamualaikum. Hai korang. Selamat datang ke channel Whatever Hajidin. Okay guys, Alhamdulillah. Thank you for watching. For those yang dah lama subscribe aku ucapkan jutaan ribuan terima kasih. Yang tak subscribe lagi, apa kata korang subscribe? Korang subscribe tu adalah percuma. Okay guys, aku dah gunakan ni almost taklah lama sangat, dalam 4 ke 5 jam. Ya, okay. Aku puas hati. Kalau bagi rating, aku bagi 9/10. Dia kekurangannya apa? Aku rasa dia punya ni ketat sikit. Sedikit ketat lah. Aku rasa kalau budak perempuan mesti sesuai. Sebab tu lah yang kecil biasanya untuk perempuan pakai kan. Perempuan sesuai lah. Tapi kalau lelaki agak besar, agak kecil sikit. Helmet pula, apa tu? Earphone, headphone ni. Tapi aku suka dia punya lampu, dia boleh tukar-tukar ataupun boleh satu lampu je. Dan ada 5 pilihan casing headphone ni. Okay, nak charge tak lama. Kau charge sejam je, boleh tahan untuk 45 minit sila aku. 45 minit ke berapa tak, lebih kurang macam tu lah. So far okay lah. Cantik kan. Dan dia punya beats pun not bad. Aku suka beats dia kalau aku dengar lagu rock kan, macam lagu Dreamcatcher ke lagu apa yang macam ada banyak instrumental kan, memang sedap gila, feeling gila. Okay ya. Hijau. Kita ada biru. Kita ada merah. Kita ada light blue. Kita ada kuning. Kita ada purple. Dan kita ada apa ni? Apa nama tadi? Biru kot. Hijau. Tak ingat dah warna apa. Macam warna ada ni ha. Okay. Sesuai. So for those yang berminat, aku akan sediakan link kat bawah. Sangat-sangat best gila. Sangat-sangat cute. Gilmy. Okay guys, itu saja kot aku punya video untuk review tentang ni. Harga dia bawah RM50. Aku beli kat Shopee. Kau boleh charge sejam je, boleh tahan dalam 45 minit macam tu. Tengoklah kau punya usage macam mana kan, apa kau guna untuk apa kan. Ringan, tapi dah agak kecil, sesuai untuk perempuan aku rasa. Ada banyak pilihan warna 5. Cuma kalau ada warna putih, warna merah dan warna kuning, aku rasa lagi cantik kan. Ya, itu je. Beats pun sedap, sound pun sedap, okay. Senang nak connect dengan handphone aku. Aku guna Android. iPhone aku tak tahu boleh ke tak. Korang boleh tanya seller kat bawah. Okay, aku akan sediakan link description, di bahagian description di bawah, dekat Shopee sahaja. Okay guys, video kita sampai di sini saja. Thank you for watching. Maafkan atas segala kekurangan. InsyaAllah kita jumpa lagi lain hari guys. Jangan lupa macam biasa untuk tekan subscribe, like video ni dan share. Assalamualaikum. Bye.